Riak daripada keputusan PRU yang lalu masih lagi dapat dirasakan hingga kini. Apakala saya uh, meletakkan pengumuman tentang uh, sesi temubual pada malam ini, ratusan soalan yang masuk. Dan dalam kesempatan satu jam ini, pastinya kita perlu menyantuni banyak persoalan, banyak perspektif. Dan dalam kesempatan itu juga harus kita manfaatkan. Kami bahkan memberikan laluan nanti untuk para penonton bertanyakan soalan. Dan uh, tetamu untuk bicara khas pada malam ini adalah Yang Berhormat Lim Guan Eng, Menteri Keuangan Malaysia. Yang Berhormat, selamat datang. Ini, ini penampilan yang pertama. Ya. Yeah. Uh, untuk bual bicara satu jam ya. Terima Jadi terima kasih saudara Said ya. Uh, memang ini kali pertama saya ada peluang untuk muncul di RTM. Dan kerana itu soalan bertalu-talu yang ditanyakan <laughs> di Facebook akan kami bawakan seketika Baik. nanti sebelum kita memulakan bual bicara bersama Yang Berhormat uh, Lim. Uh, kita ikuti dahulu bingkisan ini yang terkait tentang Tabung Harapan Malaysia. Jadi kita ikuti bersama. Tabung Harapan Malaysia. Derma dan sumbangan secara sukarela boleh disalurkan melalui akaun Maybank 56601062. Tu Syawal menjelang tiba. Takbir bergema menggegar jiwa. Kiranya ada salah dan dosa ampun ditinggal di hari mulia. Hantarkan video ucapan raya kreatif anda ke alamat email ucapanrtm@gmail.com sebelum 13 Jun 2018. Ucapan terpilih akan disiarkan dalam Selamat Pagi Malaysia mulai raya kedua hingga raya keenam. Tabung Harapan Malaysia, derma dan sumbangan secara sukarela boleh disalurkan melalui akaun Maybank 5660 -1062 -6452. Anda menyaksikan bicara khas bersama Yang Berhormat Lim Guan Eng, Menteri Kewangan Malaysia dan penampilan pertama Yang Berhormat. Saya harus mengucapkan tahniah terlebih dahulu secara rasminya atas penampilan ini selaku memegang portfolio Kementerian Kewangan dan juga kemenangan Pakatan Harapan. YB kita lihat tadi, kami kongsikan maklumat berkait tentang THM, Tabung Harapan. Walaupun telah dimaklumkan beberapa kali dalam Uh, occasion yang berbeza tetapi masih lagi timbul polemiknya pada hari ini. Uh, sehingga sehingga hari ini saya fahamkan 27 juta YB kujimpan yeah, ya. Ya betul. Saudara Said betul. 27 juta. Persoalan yang timbul adalah tentang kerana kita sudah membuka laluan perbincangan tentang tabung ini. Uh, bagaimana mekanismenya? Ketelusan apa jaminan yang uh, YB boleh yakinkan bahawa ini berbeza. Memang uh, saya uh, setuju Sarah Syed bahawa tentu ada uh, soalan. Uh, macam mana uh, kita boleh pastikan wang yang didermakan uh, akan digunakan untuk mengurangkan hutang uh, kerajaan persekutuan. Uh, kita telah tubuhkan satu uh, account, account di bawah perbendaharaan, satu akaun amanah di mana wang ini hanya boleh digunakan untuk mengurangkan hutang kerajaan persekutuan. Okay. Dan Uh, mana-mana derma uh, yang disalurkan ke dalam akaun ini tidak boleh digunakan untuk tujuan lain. Mm -hmm. Dan pada masa yang sama, kerana ia boleh menikmati faedah potongan cukai, yeah. tentu ada risik mm -hmm. yang boleh memastikan ia digunakan ataupun tidak ada sebarang uh, masalah penyulingan ataupun ketirisan. Jadi mm -hmm. so, di sini saya harap bahawa rakyat Malaysia jangan bimbang. Mm -hmm eh uh, wang ini akan digunakan untuk tujuan yang kita umumkan. Mm -hmm. Oleh kerana suasana sudah sudah berbeza YB... ya. Sekadar menyatakan bahawa jangan bimbang, tidak meyakinkan ramai. Jadi apa jaminannya kali ini keterusan bahawa uh, benar berintegriti dengan menawarkan tabung ini. Yeah, uh, ini satu akaun amanah. Okay. Seperti yang saya sebut tadi dan uh, uh, oleh kerana ia akaun amanah, kalau mana-mana uh, pihak yang nak gunakan ataupun nak keluarkan wang ini dia mesti pastikan dia menuruti syarat-syarat uh, akaun amanah ini. Dan sekiranya uh, melanggari syarat-syarat uh, ini, ini adalah satu uh, kesalahan yang amat serius. Okay. So Dan di sini saya uh, boleh berikan jaminan bahawa Uh, ini tidak dibenarkan berlaku. Mm -hmm. Setiap sen akan digunakan untuk kurangkan hutang kerajaan persekutuan. Ya. Bahkan ada soalan YB Berkait tentang tabung ini juga. Soal legaliti mewujudkan tabung seumpama ini. Apakah ada peruntukannya dalam konteks undang-undang negara? Uh, memang uh, dari segi itu perundangan tidak ada masalah. Kerana keraja kerajaan persekutuan ada kuasa untuk menubuhkan uh, account mana-mana account untuk sesuatu tujuan. Hmm. So ini adalah uh, kuasa daripada kerajaan persekutuan. Mm -hmm. So dari the ini uh, saya tidak lihat sebarang masalah. Ya, jadi sehingga kini 27 juta dijangkakan akan terus bertambah. Ya. Uh, saya kira ini satu effort. Uh, persepsi tentang tabung ini juga timbulnya pandangan yang mengatakan ini menggambarkan bahawa uh, negara seolah-olah berada dalam kedudukan yang sangat terdesak justru memerlukan rakyat menyumbang. Jadi semangat apa yang sebenarnya cuba kita pancarkan? Apabila kita mengajak rakyat untuk turut menyumbang bagi tujuan tabung ini? Uh, tentulah ada pihak yang kalau nak kritik dia akan gunakan alasan sedemikian. Mm. Tapi saudara saya, uh, yang pertama kita mesti uh, jelas bahawa... Uh, ...tabung ini tentu tidak akan dapat langsaikan utang kerajaan persekutuan... ...sebanyak satu trilion ringgit ini. Mm -mm. Ini satu jumlah yang maha besar. Mm -mm. Kalau boleh saya nak terangkan betapa besar jumlah 1 trilion ringgit ini. Mm -hmm. Sekiranya se -se seorang bayi dilahirkan dia akan utang serta-merta 33,333 ringgit. Mm -hmm. Sekiranya kita bayar setiap hari 1 juta ringgit. Mm -hmm. Kita perlu gunakan 2,740 tahun mm -hmm. untuk bayar habis. Yeah. Itulah jumlah yang begitu besar. Mm -hmm. So untuk mengharapkan tabung harapan Malaysia ini untuk melaksanakan hutang, tak mungkin. Uh -huh. Tetapi uh, dari pihak kami, kita terima banyak uh, permintaan untuk sumbangan daripada rakyat. Kerana mereka nak buat sesuatu. Uh -huh. Untuk menunjukkan kasih sayang kepada negara. Uh -huh. Untuk menunjukkan mereka mahu bersama-sama untuk berusaha kurangkan hutang ini. Dan pada masa yang sama, saya percaya mereka pun nak tunjukkan mereka rasa muak dengan apa yang berlaku sehingga utang kita melambung hmm. sampai rm ringgit. triliun. Hmm. So itulah sebabnya kerana rakyat nak menunjukkan solidariti. Yeah. Itulah salah satu sebab kita tubuhkan tabung ini supaya rakyat dapat sama-sama boleh bersama-sama cuba selamatkan negara. Hmm. Uh, memang kita akan jalankan usaha ini bersama dengan rakyat kerana hanya bersama dengan rakyat baru kita boleh berjaya kurangkan utang satu trilion ringgit ini. Ya, yeah. sementara so, yang berhormat sudah menyebut soal hutang satu trilion ini, ya. Yeah. Uh, masih timbul perdebatan tentang bagaimana boleh uh, jumlahnya berbeza daripada apa yang dilaporkan sebelum ini. Daripada 700 bilion menjadi satu trilion kerana mengikut perkiraan seperti yang dilaporkan uh, oleh Kementerian YB, mengambil kira contingent liability. Dan ini timbul, menimbulkan polemik kerana kaedah pengiraan, kaedah bagaimana kita melihat uh, helikopter view hutang ini sudah berbeza justru melonjakkan daripada 700 bilion kepada 1 trilion itu memerlukan penjelasan Yang Mulia itulah saya rasa satu uh, taktik yang digunakan oleh pihak tertentu untuk sembunyikan dan sorokkan keadaan sebenar hutang negara hutang uh, kerajaan persekutuan hutang hmm. negara lain daripada hutang kerajaan persekutuan yeah. so kalau kita lihat dalam itu uh, takrifan uh, ...utang kerajaan persekutuan. Hmm. Dia menggunakan kaedah kerana dia tahu tarifan ini. Dia buat apa yang kita sebut, yang pertama contingent liability. Hmm. Iaitu dengan uh, penjelasan yang mudah ialah tidak akan dikira sebagai utang... ...sehingga ia dapat disahkan hmm. dah menjadi utang. Hmm. So, itu sebab dia cakap contingent yang belum berlaku lagi. Hmm. Yang kedua ialah off-balance sheet financing... Hmm. Iaitu apa yang kita sebut pembiayaan kewangan di luar penyata kewangan. Mm -hmm. So itu yang mereka gunakan kedua-dua taktik ini. Mm. Supaya tak masuk dalam tarifan utang. Okay. Tetapi sekiranya ia memang sudah disahkan telah bertukar menjadi utang. Mm -hmm. Mengapa kita tidak berani untuk mengakui kita utang sebegitu banyak. Okay. Saya sebut tentang conditional liability Contohnya mm -hmm. Skandal 1NDB mm -hmm. Kita memang sudah tahu Bahawa 1NDB tidak ada kemampuan Tidak ada sumber kewangan mm -hmm. Malah sudah jadi insolvent atau muflis yeah. Dan hanya kerajaan mampu bayar bagi pihak 1NDB mm -hmm. Mengapa kita mesti bayar? Kerana kita telah berikan jaminan mm -hmm. kita, kita telah berikan government guarantee mm -hmm. Dan bila 1NDB tidak mampu bayar itu bermakna kita sudah, sudah jadi pembayar utang utama. Ya. So daripada contingent liability, ia telah menjadi satu liability atau satu utang secara langsung. Hmm. Kita harus akui ini. Okay. Kerana YNDB sudah dua tahun dulu muflis. Ini diakui, diakui oleh ahli lembaga pengarah YNDB sendiri. Ini hmm. yang pertama. Yang kedua ialah off-balance sheet financing. Okay. Iaitu pembiayaan ke, kewangan di luar. ...penyata kewangan. Uh -huh. ha, inilah yang kita sebut macam bila dia uh, bila itu kerajaan dulu dia buat satu projek. Uh -huh. Dia cakap projek ini kosnya, uh -huh. tapi dia tak mau sebut. Dia suruhkan bahawa ada uh, pembayaran maintenance uh -huh. penyelenggaraan, pembayaran sewa, pembayaran uh, penggantian aset uh -huh. yang dia tak mau sebut, uh -huh. tapi pun dikenakan. Pembayaran untuk satu tempoh masa 30 tahun. Sekiranya syarikat tersebut yang menjalankan projek ini memang sudah jelas pun tak mampu bayar. Kerajaan kena buat bayaran. Bukankah ini juga satu hutang? Bila kita buat hutang mengikut tarifan yang asal, ia bermakna kita kena bayar mengikut ansuran untuk tempoh masa 20 tahun atau 10 tahun. Itu pun serupa. So, itulah sebabnya kita sebut bahawa bila ia sudah menjadi tanggungan secara langsung. Mm. Pembayaran hutang secara langsung yang kita kena bu buat ansuran mengikut masa sama ada setiap 6 bulan ataupun setiap tahun ini adalah hutang sebenarnya. Mm. Kalau kita suruh-suruhkan, yeah. itu hanya saya rasa bukan saja menipu rakyat, mm. menipu diri sendiri. Kerana okay. itu pembayaran yang kita kena buat setiap tahun. Ya, yang berhormat, apa kalau kita memasukkan contingent liability memasukkan uh, sewaan dan kos uh, penyelenggaraan, uh, tidakkah itu melanggar norma di dalam pelaporan, termasuk yang diamalkan oleh negara-negara lain yang mana melihat kepada skema dan standard yang disediakan oleh IMF dan World Bank? Sarah saya, uh, sekiranya uh, kita lihat itu tarifan yang telah disediakan, uh, kita kena faham bahawa mereka gunakan taktik-taktik perkanaan ini ini hmm. apa yang kita sebut secara kreatif. Kreatif, accounting. kreatif accounting supaya dapat suruhkan hmm. keadaan yang sebenarnya hmm. macam 1MDB okay. 1MDB ini sudah jadi satu pembayaran utang secara langsung hmm. tapi mereka masih masukkan sebagai contingent liability hmm. tak ada contingent lagi hmm. sudah kena bayar yeah. yang itu uh, PVP Public private partnership, partnership. project yeah. yang dia hanya namakan sebagai PDP. public private partnership sebenarnya adalah satu privatization. Okay. Satu lah uh, apa ni perumpakan projek mm. perumpakan mm. itu pun sama. So bila ia digunakan sebagai satu kaedah untuk mengirakan mm -hmm. daripada menunjukkan keadaan sebenar. Okay. Saya rasa itu satu penipuan. Like mm. dan itulah sebabnya Ahmad berhormat Perdana Menteri uh, dia beliau mau Berterus terang, hmm. beliau sebut keadaan sebenarnya utang adalah satu trilion dan memang benar satu trilion. Hmm. Kerana itulah jumlah utang yang kita perlu bayar dan selesaikan setiap tahun. Hmm. Kalau ia belum disahkan, belum di-recognize... belum disahikan sebagai utang, hmm. itu perkara lain. Okay. Tapi ia memang sudah disahikan sebagai utang hmm. dan kita tak mau suruh suruhkan lagi, kita tak mau sembuh-sembuhkan lagi, kerana ia akan menjadi tanggungan oleh pihak kerajaan setiap tahun. Okay apakah diklasifikasikan dan memasukkan semua itu menjadikan hutang kita berada di 1 trilion berbanding 700 uh, maaf 1 trilion berbanding 700 bilion ia memberi kesan kepada pasaran saham kita uh, dan uh, apakah itu uh, merupakan sesuatu yang tidak tersangka kan kalau kita lihat uh, apa yang diakui oleh kerajaan dulu mereka hanya serwat 187 bilion hmm. itu adalah hutang yang mereka Uh, akui dan akan bayar yeah. secara ansuran. Mm. Tapi sekarang sebenarnya yang kita kena bayar dan secara ansuran adalah satu trilion. Ok. Uh, tentu uh, pada awalnya atau pada permulaannya mungkin pelabur pelabur akan rasa terkejut. Mm. Tapi saya rasa mereka telah pun mengambil kira makluman ini. Mm -hmm. Itulah sebabnya saya rasa uh, makluman ini mereka sudah internalize. sudah diambil kira. Ok. Yang penting ialah kita beritahu kepada satu dunia bahawa Malaysia sekarang adalah sebuah negara baru. Malaysia baru. Mm -hmm. Di mana kita tak mau sembunyikan, kita tak mau pausukan penyata kawangan. Okay. Kita nak berterus terang. Apa mm. yang kita sebut ialah, what you see is what you get. Mm -hmm. Apa yang anda nampak adalah sebenar ini. Okay. Tidak ada surut-surut lagi. Okay. Saya rasa dengan keadaan yang cakap benar, mm -hmm. berterus terang, ini akan meyakinkan lagi labu untuk jangka masa panjang. Okay. Kita jangan lihat dari sudut jangka masa pendek. Kita kena lihat long term, mm. jangka masa panjang. Mm -hmm. Saya rasa itulah yang lebih bermakna. Mm -hmm. Kalau kita lihat mungkin uh, busa pasaran busa mm -hmm. satu dua hari, saya rasa itu bukan satu gambaran yang sebenarnya. Okay. Kena lihat setahun tahun okay. atau jangka masa yang lebih panjang. Mm. Saya rasa barulah kita boleh lihat. Apakah kesan dan impak kepada ekonomi? Dan saya masih yakin. Sekiranya kita boleh berikan keyakinan bahawa kerajaan Malaysia adalah telus. Adalah uh, accountable. Hmm. Mereka akan lebih yakin hmm. untuk datang melabur ke Malaysia. Yeah. Bercakap soal jangka panjang, tidakkan nanti ini akan beri kesan kepada kredit rating kita di bawah S&P, Moody's, Fitch? Dari segi kredit rating ialah kemampuan untuk bayar hutang. Yeah kita telah sebut bahawa kita yakin kita boleh buat begitu hmm. dan kita buat uh, menerusi langkah-langkah rationalization rationalisasi hmm. uh, dan juga untuk mengurangkan itu perbelanjaan untuk projek-projek uh, yang mahal hmm. uh, yang uh, kita rasa uh, dapatlah dijimatkan ataupun ditangguhkan okay. sehingga keadaan kewangan membenarkan hmm. So dalam aspek ini saya rasa bila mereka lihat kita tidak akan belanja secara boros, hmm. saya rasa mereka akan lebih yakin okay. kerana ini akan menunjukkan bahawa kita serius, hmm. kita adalah uh, bertanggungjawab secara fiskal hmm. dan kita mahu sebuah uh, satu belanjawan yang berhemat yeah. dan inilah yang akan disukai oleh para pelabur. Okay, uh, Kementerian Keuangan tidak uh, apa istilah saya harus guna? Concern tentang bagaimana uh, pasaran modal kita has been wiped out untuk suku yang pertama. Apakah pengumuman ini dilakukan? Uh, memang ini uh, sesuatu yang kita uh, ambil berat. Saudara saya. Uh, tapi kalau kita lihat uh, keadaan busa atau pasaran modal, uh, ia bukan hanya di Malaysia saja. Mm -hmm. Ia juga berlaku di pasaran negara-negara lain. Yeah. Uh, dari segi pasaran itu busa, pasaran modal, saya bukan seorang so, sophomore. Okey. Saya hanya menteri kewangan. So mm -hmm. dalam aspek ini saya rasa impak kita uh, dan nak dengan itu keadaan pasaran terbuka mm. agak terhad. Mm -hmm. uh, yang penting saya nak lihat jangka masa panjang. Okay. Dan kita telah uh, membentangkan satu uh, kaedah ke uh, penyelesaian yang berhikmah. Mm -hmm. Di mana kita menunjukkan macam mana kita menangani langkah-langkah uh, uh, kewangan yeah. macam mana kita menangani masalah kita masukkan GST kekurangan dana mm -hmm. dan sebagainya mm -hmm. dan pada masa yang sama kita dapat kekalkan divisi bajet mm. pada tahap yeah. 2.8% kepada KDNK. Mm -hmm. Saya rasa itu yang uh, pelabur mahu lihat bahawa yeah. kita memang serius, yeah. kita memang berhemah kita memang bertanggungjawab dari segi fiskal. Ya. Apabila yang berhormat menyatakan bahawa uh, kita zero rise GST pada kadar sifar, uh, kemudian uh, ingin melakukan uh, proses untuk mengurangkan defisit, maka ramai yang akan nanti-nantikan apakah yang langkah-langkah uh, yang akan dilakukan. Jadi itu kita akan uh, perpanjangkan lagi kerana ramai juga yang bertanyakan tentang fail merah Walaupun ini sudah agak lama Masih. diumumkan tapi mula diangkat semula oleh media masa dan sejurus kita kembali nanti akan berbicara tentang persoalan itu. Jangan ke mana-mana kita berjeda seketika. Baik, terima kasih. Tabung Harapan Malaysia, derma dan sumbangan secara sukarela boleh disalurkan melalui akaun Maybank 56601062. Tu Syawal menjelang tiba, takbir bergema menggegar jiwa. Kiranya ada salah dan dosa, ampun di ditinggal di hari mulia. Hantarkan video ucapan raya kreatif anda ke alamat email ucapanrtm@gmail.com sebelum 13 Jun 2018. Ucapan terpilih akan disiarkan dalam Selamat Pagi Malaysia mulai raya kedua hingga raya keenam. Tabung Harapan Malaysia derma dan sumbangan secara sukarela boleh disalurkan melalui akaun Maybank 566010626452 Ya uh, bincara khas secara langsung bersama uh, Yang Berhormat Menteri Kewangan Yang Berhormat uh, Lim Guan Eng banyak kita bicarakan soal kedudukan hutang untuk memahamkan rakyat kerana uh, walaupun sudah berhari tetapi polemiknya masih berterusan dan uh, dapat kita saksikan pada ini di media sosial juga anda boleh ikuti Uh, buat bicara ini secara langsung di Facebook uh, Facebook account Radio Television Malaysia Jadi dibawakan secara langsung kepada anda Banyak pilihan uh, Yang berhormat kita banyak bercakap tadi soal Bagaimana memahamkan tentang kedudukan Malaysia Dalam konteks hutang yang diumumkan oleh Menteri Keuangan sendiri uh, Media masa memetik semula Tentang mm, cerita tentang fail merah ini yeah, ya, Walaupun uh, saya dipanggil YB sebenarnya sudah menyebutnya lebih awal Tapi apa kalau dipetik semula Uh, menimbulkan polemik yang baru pula tentang uh, uh, fail merah ini. Jadi uh, mungkin elok kita singkap sedikit tentang anekdot fail merah ini apa? Boleh, bolehlah saudara saya terima kasih. Uh, itu fail merah bermula bila uh, ketua audit negara Tan Sri Madina meminta untuk jumpa saya dengan begitu cemas sekali Pada hari pertama saya melaporkan diri mm. sebagai uh, menteri Kewangan mm -hmm. Dan uh, bila saya uh, jumpa beliau, beliau mengejutkan saya bahawa sebagai ketua audit negara, beliau tak ada akses langsung untuk faham-faham tertentu. Hmm. Khususnya yang disimpan dalam kementerian kewangan. Hmm. Dan kerana beliau tak ada akses kepada faham-faham tertentu yang saya tarikan sebagai faham merah, maka dia tak boleh, beliau tak boleh berikan satu gambaran penyata kewangan kerajaan persekutuan hmm. yang menyeluruh dan yang paling penting sekali yang benar dan tepat. Mhm. Mm so saya pun terkejut dan bila saya tanyakan tentang uh, tentang adakah benar tentang dakwaan ini ada file merah di kalangan pegawai saya, mereka akui. Mm. Bahawa memang telah diarahkan untuk tidak berikan kepada uh, ketua di negara. Mm -hmm. So itulah sebabnya saya telah dengan segera berikan arahan bahawa tidak ada file merah lagi. Semua fail mestilah terbuka dan ketua audit negara dan akauntan negara harus diberikan akses penuh ke atas semua semua fail hmm. segala fail semua fail okay. supaya kita boleh tahu keadaan penyata kewangan sebenarnya kerajaan persekutuan. Mhm. Mm Jadi isi kandungan fail merah ini boleh dibicarakan sekarang atau saya boleh berikan uh, gambaran sa gambaran salah satu fail merah penting ini iaitu okay. skandal 1MDB. Okay. Uh, di mana dalam itu One NDB, file 1NDB ini Barulah kita tahu bahawa uh, Bukanlah 1NDB yang bayar hutang Sebenarnya Sebenarnya kerajaan Malaysia okay. yang bayar hutang bagi pihak 1NDB mm -hmm. uh, Ini juga uh, sekaligus uh, membongkarkan Itu penipuan oleh 1NDB sebelum ini Bahawa mereka lah yang bayar okay. Bila sebenarnya kerajaan Malaysia yang bayar Dan mm. telah bayar hampir tujuh bilion hmm. ringgit sehingga hari ini. Dan tentu saya terpaksa luluskan satu lagi pembayaran sebanyak seratus empat puluh tiga juta ringgit. Hmm. Uh, itu uh, sebagai bayaran ansuran untuk utang YNDB yang menjadikan jumlah uh, keseluruhan lebih tujuh bilion ringgit. Yeah. Tapi ada lagi uh, lebih tiga puluh lapan bilion ringgit yang hmm. kena dibayar sehingga tahun 2039. Okay. So itulah yang menjadi Uh, isu utama faham merah ini mm -hmm. yang saya percaya pihak tertentu uh, di peringkat atas kementerian kewangan nak sorokkan kerana mereka tak mau rahsia ini mm. diberitahu kepada rakyat okay. bahawa memang kerajaan Malaysia yang membayar secara sulit dan secara rahsia hutang uh, kepada NDB mm -hmm. uh, tidakkah YB um pembayaran oleh kerajaan ini terhadap hutang yang dibuat oleh 1MDB ini merupakan salah satu daripada langkah rasionalisasi 1MDB diumumkan di satu peringkat dulu. Justru pembayaran ini bukanlah satu kejutan. Sekiranya begitu, mengapa pula itu pihak kerajaan persekutuan sebelum ini tak mengakui okay. bahawa kerajaan Malaysia lah yang membuat bayaran. Hmm. So, saya rasa itu adalah sesuatu yang... yang tidak harus ...disuruh atau disembunyikan daripada rakyat Malaysia. Yeah. Kerana, tolong bayangkan. Yeah. Uh, 7 bilion ringgit kita dah bayar. Mm -hmm. Kita dapat apa kebalik? Yeah. Dan 38 bilion mungkin lebih... Mm. ...akan terpaksa dibayar. Okay. Dan ini adalah satu kehilangan besar... ...untuk rakyat Malaysia. Mm -hmm. Sekiranya... ...sampai 50 bilion ringgit ini... ...boleh digunakan untuk rakyat Malaysia. Mm. Saya rasa betapa besar perbezaan manfaat yang boleh diterima. Hujah balas yang diberikan berkait dengan bayaran oleh kerajaan kepada hutang 1MDB ini adalah dalam proses rasionalisasi itu kerajaan memiliki aset yang asalnya berada dalam pegangan 1MDB. Apakah nilaian aset itu berpadanan dengan jumlah hutang yang dibiaya oleh kerajaan? Itu pun satu penipuan. Penipuan. Mengapa saya cakap satu penipuan? Kerana aset ini asalnya dimiliki oleh kerajaan Malaysia. Okay. Sekiranya dipindahkan kepada 1NB dengan harga yang begitu murah sekali. Mm. Dan membolehkan 1NB untuk untung besar. Mengapa yeah. 1NB tidak mampu untuk membuat pembayaran? Mm. Tapi sebenarnya 1NB kena pindah balik kepada Malaysia. Mm -hmm. Kerajaan Malaysia. So apa yang anda sebenarnya dimiliki oleh anda, kita bagi kepada orang, kita angkat balik itu masih milikan kerajaan Malaysia. Mengapa kita perlu buat bayaran untuk sebuah aset yang asalnya milikan kita? Ini tak masuk akal langsung. So itulah sebabnya saya rasa saya masih tegaskan bahawa ini satu penipuan besar ke atas rakyat Malaysia. Kalau kita lihat itu sebagai satu pengkhianatan terhadap kepercayaan yang diberikan oleh rakyat. Kegusaran rakyat hari ini adalah apabila mereka melihat pentadbiran yang dahulu di bawah Barisan Nasional mampu bersikap manipulatif. Maka rakyat yang tidak punya akses terhadap maklumat ini terkial-kial ingin tahu apa jaminannya pentadbiran pakatan harapan ya. kini tidak melakukan manipulasi maklumat yang sama. So itulah sebabnya untuk memastikan ia tidak berulang. Apa yang kita nak uh, dirikan ialah yang pertama bahawa uh, semua fail mesti terbuka. Tak ada merah... Akses penuh diberikan mm. ini yang pertama. Kedua kita akan bawa masuk syarikat perakaunan, syarikat perakaunan untuk membuat sesatan, okay. dan juga untuk membuat penyimakan sama ada ada apa lagi yang telah disembunyikan atau diserukan. Mm. Ketiga kita akan ubah sistem perakaunan mm. dengan masa yang secepat mungkin, okay. tapi itu mungkin makan masa. Iaitu dari sistem wang tunai yeah. kepada sistem pengakuan, mm. iaitu cash basis to accru basis. basis. So dengan mengubah sistem wang tunai kepada sistem akruan, mm -hmm. kita boleh elakkan daripada masalah yang timbul. Kerana yeah. bila an, bila anda buat itu satu uh, commitment, macam guarantee, dia mm -hmm. akan dicatatkan dalam penyata kewangan. Yeah. Bukan seperti sekarang, yeah. hanya bila anda bayar, baru dicatatkan. Okay. Itu yeah. mungkin 3 4 tahun kemudian baru anda tahu yeah. baru ada penipuan. Yeah. Tapi bila sistem pengakruan ini, kita boleh tahu dengan masa yang lebih cepat. jadi okay. So itulah uh, apa yang kita sebut sebagai reformasi. Hmm. Reformasi perkaunan dan ke kewangan yang sedang dilakukan. Ya. Yeah. Uh, yang berhormat, sementara kita live, saya boleh beri laluan kepada pemanggil. Uh, yang Sila. berhormat. Silakan. saya difahamkan dari Kedah. Siapa di talian? Cik Zul. Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Warahmatullahi Cik Zul. Ya, ringkas dan padat. Silakan. Ya. Yeah? Ringkas dan padat. Teruskan bersama Yang Berhormat okay. Lim. Okey okey. Uh, apa khabar Yang Berhormat? Baik, Saudara uh, Saya uh, satu soalan. Okey, macam orang Sila. kampung macam kita ni uh, kebanyakannya kurang tahu, kurang memahami tentang fungsi sebenar 1MDP ni kepada rakyat. So, jadi bila orang kata bila hutan oh, Ah, yeah. terputus sayang. Um, baik. Em um, Cik Zul mungkin boleh cuba menelifon semula seketika nanti. Saya mohon kepada saudara Zam kita berikan laluan istimewa kepada saudara Zul terputus tadi. Ah uh, bertanya tentang uh, instrumen 1MDB. Kalau saya cuba boleh memahami ya. Instrumen strategik seperti ini bukanlah sesuatu yang unik hanya di Malaysia. Yeah. Ada banyak negara lain yang yeah. punya uh, negara jiran punya juga instrumennya. Uh, di mana silapnya kita? dalam keadaan argumen atau hujah asal kenapa 1AB, 1ABDB ini diperlukan adalah untuk tujuan pelaburan-pelaburan strategik. Di mana strategi kita berbeza dan salah berbanding dengan strategi negara lain? Saya rasa yang pertama iaitu itu kawalan dalaman. Okey. Kawalan dalaman tidak ada. Yang kedua itu saya minta maaf saya kena terus serang. Apabila berlaku keadaan di mana Fak-fak tertentu tak dapat diakses. Okay, ini ha harus dibawa kepada peringkat yang lebih atas mm. dan mesti dicatik secara hitam putih mm -hmm. bahawa ini sesuatu yang tidak harus dibenarkan. Okay. Yang ketiga ialah saya rasa dari segi uh, checks and balances mm -hmm. sudah terputus, mm -hmm. iaitu bila kita nak, nak sistem kawalan yang saya sebut tadi mm. dia sudah cacat. Mm. Nah, itulah sebabnya kita kena baik. Baik pulih semula. Ya. Dan ini telah pun dilaksanakan oleh Yang Maha Ahmad Perdana Menteri di mana beliau sebut bahawa kita mesti hormati ...kedaulatan undang-undang, hmm. rule of law. Itu yang selalu ditegaskan oleh beliau dalam dua-dua uh, mesyuarat kabinet yang saya hadiri hmm. yang beliau telah mengusikan uh, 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 dua kali ini hmm. selalu tegaskan tentang rule of law. Hmm. Satu lagi saudara saya, bila saya nak jelas saya, saya, saya faham kalau ada intipati saya, saya faham soalan Mencik itu Saudara tadi. Ya. Ialah orang kampung tak begitu faham ya. tentang YNDB. Hmm. Ya, itu saya setuju. Hmm. Saya sebagai akauntan, saya pun kena baca ha, dengan dengan teliti. Ya. Itu bukan satu perkara yang mudah. Tapi dari segi rumusannya, hmm. saya boleh sebut di sini. Ialah negara kehilangan sampai RM50 bilion. Ringgit. Okay. Dan kita terpaksa bayar ansuran hutang sampai 2039. Hmm. Itu adalah satu kehilangan bukan sahaja kepada diri sendiri. Tetapi menggadaikan masa depan anak-anak kita. Hmm. Dan itu sesuatu yang kita tidak boleh maafkan. Dan kita harus berusaha untuk cari balik sama ada itu back bag back back di mana ada simpang wang tunai 114 juta ataupun berlian-berlian sebanyak 200 juta ringgit ataupun kapal layar mewah uh, ekonomi di Indonesia kita kena cuba dapat balik hmm. supaya kita dapat kurangkan kehilangan yang dihadapi oleh rakyat Malaysia. Mm -hmm. So itulah yang uh, kita jami kita akan lakukan. Yeah. Di bawah yang berhormat Tun Dr. Mahathir beliau serius, beliau committed nak pastikan mereka yang bertanggungjawab atas skandal terbesar ini yeah. harus di, de, dihadapi di depan muka pengadilan yeah. tapi mengikut prinsip dan lunas rule of law ya. iaitu kedaulatan undang-undang. Hmm. Kita tidak akan ambil tindakan secara sewenang-wenang ni. Hmm. Kita akan ambil tindakan mengikut lunas undang-undang. Ya. Itulah jaminan yang diberikan oleh Yang Amal Berhormat Perdana Menteri. Ya, ada soalan susulan selepas ya, ini tentang ini tapi ada pemanggil juga di Kedah. Orang Kedah minat dengan YB ni. <laughs> uh, sila. Hajah Rosnah saya difahamkan. Hello. Ya, Ya, silakan Hajah. Ringkas Adap dan padat. YB ya. Saya seorang auditor ya, bercara ya, external auditor. Ya, yeah. saya. saya nak tanya lah, yang acro basis dengan cash basis ni, hmm. kenapa begitu besar punya transaksi ya, daripada perakaunan kerajaan ya, boleh terlepas pandang. Sepatutnya semua acro basis kan, sebab saya juga seorang auditor ya, saya yeah. juga terlibat dalam perakaunan kerajaan ni. Jadi uh, kenapa ya YB, kenapa terlepas boleh terlepas pandang. Kenapa boleh terjadi dia ada acrobasis with such a big transaction on the on the government punya okay. account. accounting. Itu saja soalan saya. Terima kasih Aja. Jadi macam tu ya. Masuknya Sepatutnya ada acrobasis. Okay. Ya. Terima kasih okay. Terima kasih Puan Haja. Uh, saya pun bertanya-tanya soalan ini. Mengapa boleh terlepas pandang? Itulah sebabnya saya sebut tadi kita nak tukar sistem perakaunan kepada acrobasis. Hmm. Itu untuk ...untuk masa yang akan datang. Tapi sungguh pun sekarang kita gunakan... ...cash basis. Tidak ada sebab pun ia boleh dilepas pandang kerana jumlah... begitu besar. Mm -hmm. Masalahnya inilah bila ada satu komplot, satu uh, pakatan... ...yang jahat mm. untuk menipu rakyat di peringkat yang paling atas sekali. Ini yang berlaku. Mm -hmm. Tengok macam orang macam Jolo. Mm. Ha, jolo boleh... Saya pun tak tahu macam mana nak bayangkan. Hmm. Tipu uh, wang rakyat Malaysia dengan membuat uh, membeli barangan mewah-mewah dengan sesuka hati. Hmm. Tanpa sebarang tindakan. Hmm. Dan banyak negara di, di dunia mengambil tindakan kecuali Malaysia saja. Yeah. Itu konspirasi ini sesuatu yang tidak harus berlaku. Hmm. Dan itulah sebabnya kita bersyukur bahawa rakyat Malaysia telah buat keputusan untuk ubah kerajaan supaya mereka boleh dibawa ke muka pengadilan jawapan yang berhormat ini memberikan termasuk Hajah Rosnah tadi kalau boleh saya angkat semula ya. yang berhormat kerana ia menggambarkan satu kegusaran rakyat yang lebih besar daripada sekadar usaha kita untuk menyelamatkan negara kerana sekonyong-konyong selepas bertukar kerajaan aset yang dilaporkan oleh DOJ tiba-tiba kita ada inisiatif ya, ya. yang mana dahulu terhalang sedangkan ya. tidakkah di balesan lapisan yang berikutnya selepas ahli politik adalah pentadbir mereka yang menjadi penjawat awam yeah. mereka yang sepatutnya pemegang amanah yeah. kemudian dibisukan uh, sehingga tidak memungkinkan kita melakukan apa yang patut dan membodohkan rakyat pula sehingga yeah. rakyat tak tahu apa yang betul apa yang salah it's just a matter of your words against theirs yeah. ini satu kebimbangan yang besar kerana kita masih tercari-cari apakah penyakit ini masih ada dalam pentadbiran pakatan harapan yeah so saya, saya faham itu uh, kegelisahan uh, itu uh, rakyat. itulah sebabnya kita telah hadkan itu tempoh perdana menteri pada dua penggal. Okay. Uh, kerana uh, apabila ada had uh, tempoh uh, jawatan perdana menteri, uh, orang baru bila masuk dia akan lihat kalau ada sesuatu yang tidak kena. Hmm. Uh, yang yang kedua ialah yang lebih penting sekali ialah uh, apabila negara lain ...ambil tindakan macam DOJ... Yeah. ...ataupun dekat Laak mm. ...sampai Malaysia digelarkan sebagai kleptokrasi. Yeah. Sebab Sepatutnya tindakan diambil oleh pihak bertanggungjawab. Mm. Dan saya masih bersyukur bahawa... ...akhirnya rakyat sendiri yang buat keputusan. Mm. Supaya perkara ini boleh disiasat... ...sampai habis... ...dan untuk memastikan bahawa tindakan diambil. Mm. So untuk masa depan yang akan datang... Yeah. ...kita akan laksanakan itu reformasi institusi. Ya. Yeah. Seperti yang saya gariskan tadi di peringkat eh uh, Kementerian Kewangan. Hmm. Tapi untuk secara keseluruhannya hmm. Dari segi uh, rule of law, dari segi pengasingan kuasa dan sebagainya, okay. itu dan juga memastikan bahawa parlimen ada lebih kuasa untuk meluaskan. Ya. Yeah. Saya rasa ini akan Men, men, menjadi satu check and balance. Mm -hmm. Supaya penyalahgunaan dan juga penipuan besar ini tidak boleh berulang lagi. Ya, Saya nak mendapat sedikit hikmah daripada pandangan YB. Ya, kerana apakala penemuan-penemuan baru dan juga pengumuman-pengumuman ini dibuat, uh, mungkin ini tidak saya langsung terkait tentang ekonomi tetapi ramai yang mengatakan oh ini trial by the media maknanya kerajaan mutakhir ini menggunakan Uh, ruang ini Untuk me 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 Menghukum Sebelum proses Pengadilan berlaku Saya mohon uh, Yang berhormat Mengulas sedikit tentang ini Sejurus selepas kita Berehat seketika Jadi pusingan berikutnya right. Kita berjeda terlebih dahulu Baik right. Peng Menteri Keuangan uh, debaran minit-minit yang berbaki ni saya nak memanfaatkan betul betul ni yang banyak sekali Masih. yang harus ditanyakan dan banyak juga persoalan yang dibawakan di media sosial saya gantung satu soalan sebelum kita berehat tadi soal uh, ya maklumat ini tentang uh, realitinya uh, mungkin kita harus menyambung di situ yang berikut. Ya. Uh, maklumat yang telah diderakan bukanlah uh, maklumat baru. Ia bukan trial by the media dalam ha, konteks. Ini? Dalam konteks trial by the media saya rasa ia, ia berlainan sikit. Trial, sekiranya ada dakwaan hmm. telah pun di uh, ke mahkamah tentu kita tak boleh bicarakan okay. tentang perkara ini. Tapi maklumat yang didedahkan uh, selama ini uh, bukanlah maklumat baru. Sebenarnya telah pun uh, dinyatakan dalam affidavit uh, yang telah pun dikeluarkan oleh Department of Justice daripada hmm. Amerika Syarikat. Yeah yang beza ni ialah pengesahan. Okay. Pengesahan monetari. Mm. Pengesahan uh, adakah wang di, di, disalurkan oleh agensi tertentu untuk tujuan membayar hutang bagi pihak World Bank. Mm. Itulah pengesahan. Dan rakyat berhak tahu. Kerana inilah wang mereka yang digunakan. Mm -hmm. So di sini selagi kita belum buat itu pendakwaan Uh, saya rasa itu adalah memenuhi prinsip ketulusan dan kontabiliti. Hmm. Di mana rakyat berhak tahu, uh, berhak diberikan maklumat kerana inilah wang mereka yang hmm. telah dibazirkan. Hmm. Yang berhormat, uh, apakala uh, pentadbiran Pakatan Harapan menjanjikan pencapaian-pencapaian tertentu dalam tempoh 100 hari? ia memberikan tekanan yang tersendiri dan kemudiannya digambarkan bahawa oh suasana rupanya lebih geruh daripada yang digambarkan justru ada sesetengah janji itu tidak mungkin dapat diselesaikan dalam tempoh 100 hari dan ada yang menganggap ini sebagai satu pengengkaran daripada janji komen ya, yang hormat uh, selesai memang uh, kita menghadapi uh, masalah dari segi kekangan kewangan untuk uh, melaksanakan uh, itu janji-janji pakat harapan dalam manifesto kita yang kita berpegang teguh untuk uh, menjadi satu realiti. Uh, tapi walaupun macam mana susah, uh, pihak kerajaan uh, kerajaan persekutuan uh, berniat untuk laksanakan tiga langkah utama. Yang pertama ialah menstabilkan harga minyak. Ini telah dilakukan, ya. Memasukkan GST untuk digantikan dengan SST. Hmm. Yang kedua. Ketiga ialah membayar brim. Seperti yang kita janjikan ialah BRIM boleh dibayar semua pun tanpa GST okay. so ini pun telah menambahkan tanggungan kewangan dalam keadaan yang tidak mengizinkan mm -hmm. So yang kita uh, semak itu yang kita boleh buat masa ini mm -hmm. pun ada tekan, tekanan ke atas tanggungan kita mm -hmm. dan untuk janji-janji lain kita uh, masih mahu laksanakannya tapi kita kena tunggu sehingga keadaan kewangan mengizinkan. Hmm. Tentu itu sesuatu yang agak sukar kita dan saya uh, sebagai Menteri Kewangan saya kena minta maaf. Hmm. Tak dapat laksanakan semua. Hmm. Kerana kalau kita laksanakan semua dengan keadaan utang kerajaan persekutuan sebanyak 1 trilion hmm. kerajaan Malaysia akan jadi muflis akan hmm. jadi bankrupt. Hmm. Dan kita tidak boleh benarkan kerajaan Malaysia jadi bankrupt. Yeah. Tetapi kita akan cuba hmm tengok macam mana kita boleh buat lebih lagi ya. dan itu yang kita akan berusaha bersungguh-sungguh. Yang mohon bantu kami untuk memahami bagaimana kita boleh merealisasikan apakah GSE itu disifarkan kadarnya. Di waktu yang sama janji untuk gaji minima, penangguhan PTPTN dan perkara-perkara yang lain uh, yang sudah pun di sama ada dibatalkan ataupun ditangguhkan. Jadi bagaimana kita masih boleh memastikan ...kerana sebelum ini uh, domestic spending itu yang harus kita galakkan... ...justru membenarkan supaya uh, to spur the economy within the ecosystem. Jadi apabila pembatalan, pemansuhan dan juga janji-janji ini... ...kelihatannya setengahnya konflik di antara satu sama lain. Uh, saudara saya, saya agak kurang bersetuju. Okay. Kerana kalau uh, anda masih ingat, uh, semasa uh, dalam kempen biraya... Uh, ...parti lawan ada sebut sekiranya... ...GST dimasukkan... Hmm. ...maka negara Malaysia akan jadi bankrupt. Yeah. Tapi... ...Kerajaan Persekutuan Pakatan telah buktikan hari ini. Hmm. Semalam... ...GST disifarkan. Yeah. Tak ada GST lagi. Hmm. Kita bebas daripada... ...cengkaman... ...GST. Hmm. Tapi Malaysia tak jadi bankrupt. Hmm. So itu membuktikan bahawa memang... ...kita telah buat perkiraannya betul... ...bahawa kita... Memang dapat menanggungnya. Hmm. Tapi oleh kerana keadaan kewangan yang lebih teruk daripada kita jangka. Hmm. Itu sebab janji-janji lain kita kena tunggu sehingga keadaan kewangan mengizinkan. Saya kena tegaskan bahawa kita masih akan laksanakan janji-janji hmm. tersebut. Okay. Untuk menggantikan GST ini, uh, gambarannya adalah SST menjelang yeah. September. Betul. Uh, dalam tempoh tiga bulan, tax holiday ini, uh, apa perancangannya untuk kita mengekalkan... Uh, momentum revenue uh, perbendaharaan uh, uh, yang soal saya itu saya pun telah umumkan pada minggu lepas bahawa kita akan cari sumber kewangan lain yang lain hmm. dan juga mengurangkan perbelanjaan dan juga penjimatan. Okay. Dan ini dapat memastikan bahawa kita dapat menampung kekurangan dana kerana kita masukkan GST. Yeah. So dan, dan pada masa yang sama Uh, kekalkan itu uh, divisi bajet kepada 2.8% kepada yeah. KDNK yeah. so ini kita semua telah aturkan, mm. so yang ini tak jadi masalah, mm -hmm. sekarang ialah macam mana kita boleh pastikan janji-janji lain dapat dilaksanakan, dan yeah. ini yang selalu uh, menjadi saya susah yeah. kerana tak, tak dapat laksanakan kerana keadaan kewangan lebih teruk yang kita sangka yeah. langkah austerity ini melibatkan juga um, Pemansuhan atau pemberhentian tugasan kontrak tujuh ribu dalam uh, sektor awam. Jadi uh, ada timbul keresahan lain pula mengatakan bahawa zalimnya dalam keadaan musim sekarang ini dibuat pengumuman sedemikian rupa menimbulkan keresahan di kalangan ramai penjawat awam yang. Kontrak. Saya, saya, saya sekali lagi saya kurang bersetuju dengan menyatakan bahawa itu austerity. Hmm. Itu bukan austerity. Okay. Itu ialah penjimatan. Okay. Penjimatan untuk projek-projek yang saya rasa boleh dikurangkan mm. yang kita tak perlukan dan tentang itu lantikan uh, 17,000 uh, penjawat ini, ini ialah mereka yang dilantik secara kontrak, -kontrak. Yeah. dan mereka adalah lantikan politik, mm. mereka bukanlah penjawat awam mm -hmm. mereka adalah lantikan politik itulah sebabnya yang membuat Perdana Menteri mengambil keputusan untuk memperhentikannya mm -hmm. kerana sama ada mereka ada atau tidak tidak akan menjejaskan Uh, jentera kerajaan yeah. yang menjadi penjawat awam masih kekal, tak ada ubah langsung mm -hmm. so saya rasa dia tidak ada kaitan langsung mm -hmm. toh, dalam aspek ini yeah. so uh, itu pun saya rasa uh, kita pun bertimbang rasa mm -hmm. dan telah membuat bayaran yang sewajarnya mm -hmm. so yang penting ialah bila kita gantikan GST dengan SST mm -hmm. tentu itu pendapatan daripada kerajaan berkurangan mm -hmm. Tapi kita telah tunjukkan bahawa kita mampu menenanginya. Mm. Dan sekaligus menunjukkan apa yang kita sebut memang menjadi satu kenyataan. Mm. Iaitu Taba GST, kita masih mampu bayar Ya. Yeah. Saya rasa uh, hari ini, bukan, du, um, uh, 6 hari bulan Jun, mm. uh, 4.1 juta rakyat malaysia akan terima brim mm -hmm. sebanyak 1.6 bilion. Mm -hmm. Dan saya rasa itu yeah. sesuatu yang amat penting kerana mereka terima brim tanpa GST. GST jadi menjelaskan hujah yang dibawakan oleh yeah. pakatan harapan sebelum ini. Uh, yang berumah kita ada minit-minit berbaki ni ada persoalan-persoalan yang mendasar berkait tentang dasar-dasar keuangan di bawah pentadbiran pakatan. Uh, di mana yang berubah di mana kerana ada ramai kebimbangannya kini soal status uh, Boeing Putra misalnya yeah, yeah. ini sangat menagih gambaran Betul. daripada Yang Berhormat sendiri. Ya yeah, saya rasa itu satu agenda yang amat penting. Dan saya akan sokong uh, usaha oleh Yang Berhormat Perdana Menteri untuk memastikan bahawa agenda Boeing Putra tidak akan ketinggalan. Dan saya tentu akan memberikan keutamaan ke atas aspek ini. Dan bila kita sebut tender terbuka, ada yang bimbang bahawa itu kontraktor bumi putera akan dipinggirkan. Uh, dipinggirkan. Hmm. Hmm. Uh, yang bila kita sebut tentang tender terbuka, itu dikelangan kontraktor bumi saja, hmm. Bukanlah secara terbuka hmm. seperti yang dianggap oleh pihak tertentu. Yeah. Dan itu macam kita buat dekat Pulau Pinang. Bila kita buat dikelangan bumi putera, saya rasa ia lebih baik. Kerana tak perlu dapat sokongan ataupun tanda tangan ketua bahagian. Merit intraris. Ah, ya. Dan, tapi pada masa yang sama, uh, kita mahu pastikan bahawa kontrak ini diberikan dengan secara kompetitif. Mm -hmm. Dan semasa saya jadi ketua menteri di Pulau Pinang, mm -hmm. sehubung kita ada tender terbuka, lebih 90% dimenangi oleh kontraktor berbitra. Mm -hmm. Yang tak dapat ini kebaikan daripada... ...kontraktor parti-parti tertentu. Mm -hmm. Tapi kontraktor Pemimpin memang dapat berdaya saing. Mm -hmm. Saya rasa janganlah pandang rendah kemampuan kontraktor Pemimpin Putera. Mm -hmm. Di Pulau Pinang, mereka telah buktikan kesanggupan dan kebolehan mereka. Mm -hmm. Ini yang pertama. Kedua, kalau saya boleh sebut bahawa uh, kita masih nak berikan pendekanan... Uh, ...kepada wanita, kepada peneroka felda dan juga kepada projek-projek infrastruktur hmm. khususnya berkaitan dengan kebunan asas yang memberikan manfaat kepada rakyat. Hmm. Secara side, sekiranya kita hadapi keadaan kewangan yang gawat dan genting ini kerana mereka buat projek untuk rakyat. Hmm. Sungguh pun mereka tidak bertanggungjawab hmm. tapi kita boleh faham tujuan ikhlas mereka. Hmm. Tapi bila mereka gunakan wang rakyat dan menjadikan keadaan kewangan kita begitu bahaya hmm. kerana skandal-skandal untuk orang tertentu ataupun supaya mereka dapat menguntungkan diri sendiri hmm. itu tak boleh dimaafkan. Hmm. Dan itulah pendekatan kerajaan pakatan harapan. Kita nak buat untuk rakyat. Yeah. Demi rakyat bagi rakyat. Hmm. Bukanlah untuk golongan kroni-kroni tertentu. Hmm. Itulah yang kita nak a uh, jadi sebagai benchmark atau KPI mm -hmm. supaya rakyat biasa boleh rasa bukan kroni-kroni, ini saya minta maaf kroni-kroni mm -hmm. tak ada tempat mm -hmm. bagi mereka mm -hmm. tapi untuk rakyat biasa supaya mereka boleh rasa 5 tahun kemudian mm -hmm. adakah mereka hidup lebih baik berbanding dengan sekarang mm -hmm. itu akan menjadi benchmark kita dan mm -hmm. kita akan berjuang bersungguh-sungguh untuk anda semua yeah. setiap hari kita akan berjuang bersungguh-sungguh mm -hmm. supaya kita menuju ke satu maklumat di mana rakyat boleh cakap Rakyat boleh rasa bahawa mereka hidup lebih baik 5 tahun kemudian berbanding dengan sekarang. Untuk uh, langkah jangka masa panjang uh, bagi kita mencergaskan atau memberikan suntikan steroid dalam ekonomi kita. Banyak herotan dalam ekonomi yang harus kita betulkan. Kebergantungan yang besar pada subsidi misalnya. Nampaknya dasar yang diperkenalkan misalnya untuk mengekalkan harga petrol itu mungkin tempoh tertentu. Bagaimana jangka masa panjangnya? wajah struktur ekonomi kita kerana kita masih bergantung banyak kepada petroleum kelihatannya betul Sebetul saudara saya tapi saya tak tak berapa setuju dengan itu uh, perbandingan steroid lah okay. kita bukan nak bagi steroid kita nak bagi itu ubat-ubat uh, semula jadi okay. supaya dapat <laughs> boleh lebih kuat dan lebih kukuh lagi okay. uh, yang penting ialah orang orang bawah kita kena sebut tentang inequality hmm. ketidak sama kesamaan hmm. Itu di antara itu pendapatan. Hmm. Itu yang kita harus tambah supaya macam mana seseorang boleh rasa mereka hidup lebih, lebih senang, hmm. atau lebih baik berbanding dulu. Ialah bahawa mutu kehidupan pendapatan mereka lebih banyak hmm. dan kos penghidupan, kos kehidupan boleh turun. Hmm. Itu sebab kadang-kala subsidi masih perlu, tapi yeah. subsidi secara berhikmah, hmm. bukan subsidi untuk beli undi. Hmm itu tidak dibenarkan. Okay. Dan itulah sebabnya dalam mesyuarat kabinet pertama, saya saya pun rasa terkejut dalam mesyuarat kabinet pertama bila Tun sendiri mengesyorkan potong gaji menteri. Hmm. Mesyuarat kabinet pertama belum buat apa urusan <laughs> kena potong gaji sendiri. So tapi itu menunjukkan bahawa beliau begitu serius untuk menangani masalah ekonomi yeah. yang kawat. Yeah. Kerana bukan kerana uh, ...fundamental atau asas kita tak baik. Yeah. Bukan kerana rakyat Malaysia tak kerja rajin. Mm. Tapi kerana skandal penyelewengan yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin sebelum ini. Mm -hmm. Saya rasa itulah maklumat kerajaan mm. Pakatan Harapan. Yeah. Yang berhormat ramai betul di Facebook, di Twitter yang menagih penjelasan. Saya mungkin kena tanya dengan yang berhormat Gobind yeah. sendiri. ...piala dunia ni nak dibawa ke RTM ni. Kan, eh? Kata nak berjimat tabung harapan tiba-tiba kita komit. Ini Menteri Keuangannya sebelum saya tanya dengan Menteri Penerangan. Yeah, dia, dia macam ada contradiction. Yeah. Ya. Dia, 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 dia macam ada bersetendangan yeah. dengan uh, tujuan asal untuk tubuh THM... ...tabung yeah. harapan Malaysia. Uh, yang itu uh, siaran secara langsung yang makan perbelanjaan 30 juta ringgit. Mm. Uh, ini uh, kita boleh dapat... ...balik menerusi tajaan daripada syarikat swasta... Okay. ...yang mahu iklan mereka disiarkan... Okay. ...semasa uh, Piala Dunia uh, ditayangkan. Jadi so mm. saya rasa uh, dari aspek ini... ...tidak ada sebarang perbelanjaan oleh pihak Kerajaan Persekutuan. Yeah. Ini semua akan ditaja sepenuhnya oleh syarikat-syarikat swasta. Jadi mm -hmm. so di sini tak ada masalah okay. uh, seperti yang disebut. Mm. Uh, ia, uh, kerajaan Persekutuan tak perlu keluarkan wang ia akan ditaja sebetulnya oleh syarikat swasta. Okay. Syarikat mana saya rasa akan diumumkan oleh Yang Berhormat Govin nanti. Okay. So uh. saya ucapkan terima kasih kepada mereka yang prihatin. Mm -hmm. Kita harap marilah kita bersatu sebagai rakyat Malaysia selamatkan negara kita supaya masa depan anak-anak kita boleh lebih cerah. Ya. Yeah. Dan kita boleh membelakangkan atau kita boleh tinggalkan uh, keadaan di mana anak, ma masa depan anak kita digaraikan. Ya, terima kasih Yang Berhormat. Rengkas uh, saja Piala Dunia. Yang Berhormat sokong mana? Brazil lah. <laughs> okay. Tapi suka lah kali ini. <laughs> saya rasa Brazil berhormat. tak boleh menang. <laughs> okay. Terima kasih Yang Berhormat kerana bersama terima kami. Dan uh, ini satu peluang yang sangat berharga kepada rakyat untuk mendengar sendiri daripada Menteri Keuangan yang baru. Jadi terima kasih atas kesempatan yang uh, perhatian yang tuan-tuan berikan. Jangan lupa untuk terus setia bersama kami. Lebih banyak lagi akan kami bawakan kepada anda nanti. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam Muhibah.